Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and hi everyone. Welcome to my channel. Alright, so to those who did not yet subscribe, so please subscribe my YouTube channel and please press the bell icon so you will never miss any update. Alright, so for today's lesson, you are going to learn about chapter 5.1 is about alkanes. Alright, so in our daily life, I think you are familiar with LPG. The word LPG is stand for liquefied petroleum gas. So usually in LPG product, it contain primary component contain 70% propane and the other 30% is referring to butane. And usually this LPG product, we use it for the cooking gas, cooking equipment, alright? So fuel in heating appliance and vehicles, right? Okay. Alright, next, these are the things that you are going to learn in this topic. Alright, so I divide into 3 parts. So you are going to watch 3 videos on this topic. So the first video, the first part, you are going to learn about how to name alkane and cycloalkanes. Alright, so and then for the second part is about physical properties in terms of boiling point and solubility. Alright, the third part is chemical properties which refer to the chemical reaction. Okay, combustion and halogenation, and you are going to learn the first mechanism, reaction mechanism, that is free radical substitution mechanism. Okay. Alright, so but first we have to know about how to name the alkane or nomenclature of alkane. Okay, seperti kata orang Melayu lah kalau tak kenal maka tak cinta. Jadi kalau tak kenal alkane ni siapa nama dia, susahlah kita nak hadam yang lain. Alright, so first, kena tahulah, you have to know about the terms hydrocarbons. Okay, hydrocarbon is a compound that contain carbon and hydrogen only. Ada carbon, ada hydrogen sahaja. Dia tak ada bonded to the other element. Alright, so it can be divided into 2, aliphatic and aromatic. What is aliphatic hydrocarbon? Hydrocarbon compound containing carbon and hydrogen joined together in straight chain. So it can be in straight chain, branch, but does not contain any aromatic rings. Okay, which refer to the benzene ring. Okay, aromatic hydrocarbon. So usually, if we look at the terms aromatic, can be defined as cyclic, should meaning that it contains ring. Okay, conjugated molecule. So, conjugated molecule which means it has double, single. Dia berselang sedikit. Double bond, single bond, double bond, single bond. Can be molecule or ion that is stabilized by pi electron delocalization, which means ada double bond lah. So, in the other words, aromatic hydrocarbon contain one or more benzene ring. Jadi, maksud kalau you tengok ada benzene ring, so itu adalah under aromatic hydrocarbon. Alright, so under aliphatic can divide into 2. That is referred to the saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon. Saturated is referring to the alkane. Alkane, why? Why we call it saturated? Because it only contains one single bond. Okay, and then alkane also can exist as cycloalkane, which is also under saturated hydrocarbon. So which means carbon, single bond carbon atoms are joined in ring. Maksudnya dia bentuk ring. So dia bentuk dalam bentuk gelang. Okay, kita panggil dia cycloalkane. And the general formula is different. For open chain alkane, which meaning that non-cyclic, bukan gelang. Maksudnya yang tak ada gelang, bukan gelang, kita panggil dia open chain alkane. So the general formula is CnH2n plus 2. Whereas for the cycloalkane, the general formula is CnH2n. So maksudnya bila dalam bentuk cyclic, dia dah kurang 2 hidrogen. Sebab dia nak form dalam bentuk ring, dia kurang 2 hidrogen. Alright, so and then alkenes
And alkyne is under unsaturated hydrocarbon. Why? Because it contains multiple bond. So alkene contain double bond. Okay, whereas for alkene contains C triple bond C. Okay, alright. So alkene can also exist in cyclic that we call cycloalkanes. Where C double bond C atom are joined in ring. Maksudnya dia ada double bond tapi dalam bentuk gelang. Okay, dalam bentuk ring, dalam bentuk cyclic. Okay, alright. So in this topic, you are going to name the alkane and cycloalkane according to IUPAC nomenclature. What is IUPAC name? Alright, so it is a systematic method of naming organic chemical compound as recommended by International Union of Pure and Applied Chemistry, IUPAC. Short form dia IUPAC. Jadi maksudnya organic compound ni dia ada nama yang dah register. Okay, maksudnya pergi kat mana-mana negara memang orang kenal. Kalau say methane, semua negara apply methane. This is the same like your name in your identity card. Macam nama awak dalam kad pengenalan. Itu nama rasmi dia lah, official name. Okay, and then later on you are going to learn about some of the organic compound. It also have another name that what we call common name. Common name ni maksudnya nama yang tak rasmi lah. Macam awak guna nama kat rumah, nickname, nama lain. Nama dekat matrik, nama lain pula. So itu ada perbezaan lah. Sometimes ada kita pakai IUPAC name, usually IUPAC name lah. And ada juga nama lain yang kita namakan dia common name. Alright, so next, how that we can name the alkane for the straight chain. Straight chain here meaning that without any branch or unbranched alkane. Alright, so usually it has a suffix name A and E. Maksudnya dekat belakang mesti ada NE. Akhir dia, ending of the name should have A and E. Alright, so we start with one carbon atom. So one carbon atom, CH4, is what we call methane. So if two, we call it ethane. Ethane, CH3. Okay, remember one carbon atom, it can form 4 covalent bond. Alright, so that's why become like this. And this apply for the general formula CN H2N plus 2. That's why kita dapat, this is the structural formula. Alright, next, if 3 carbon, so we call it propane. Alright, so this is the condensed structure actually. So structural formula here show the condensed structure. So kita dah belajar skeletal minggu lepas. Let's say kalau saya nak tukar dalam bentuk skeletal, just place your pen here. This is the first carbon. Okay. And then this is second carbon and this is the third carbon. Okay, so this is the skeletal structure. So if 4 carbon, we call it butane. So we can see here CH2 bracket 2. Maksudnya dia ulang 2 kali. Ini carbon tengah. Carbon tengah ni dia ulang 2 kali. So kalau saya lukis skeletal dia, 1, 2, 3, 4. Okay, so maksudnya CH2 diulang 2 kali kat sini. Alright, kalau 5 carbon, we call it pentane. 5 carbon pentane. Right? So let's say I draw it in form of skeleton. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So if 6 carbon hexane, you can see here CH2 repeat 4 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 7 carbon is heptane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So CH2 repeat 5 times. Sini ada 5, carbon hujung ada 2. 5, 6, 7. So heptane. Okay, octane 8 carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Octane. Nonane 9 carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, decane 10 carbon. 10 carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so itu kalau kita tengok lah, ni semua wajib lah dihafal.
Okay, you should remember, keep in your mind. Why? Because later on, bila kita masuk topik akan datang, nama sufik ni kita akan tukar. Contoh kalau kita belajar next chapter alkene, yang ada double bond kan. Jadi ANE ditukar jadi ENE. Kalau belajar topik alkohol, ANE ditukar jadi OL. Jadi the first 10 straight chain alkane mesti ingat. Nanti dia akan tukar-tukar begitu je bentuk topik akan datang. Okay. Alright, and then for alkane, it does not only exist as straight chain. Sometimes it also exists in branch, which contain substituent. Okay, kita tengok pula substituent. Okay, substituent in the other name is what we call alkyl group. Alkyl group. Okay, so formula dia pun dah berubah jadi CN. Ni general formula CnH2n plus 2 kurang 1 hydrogen. Okay, so very simple. You just replace A and E, and then you substitute YL. For example, methane, A and E. So drop A and E, replaced by YL. So kalau satu carbon saja, so kita namakan dia methyl. Okay, dia dah kurang satu hydrogen kat sini. Okay, apa maksud sini? Single bond ni maksudnya dia bonded to the parent chain. Apa maksud parent chain? Parent chain meaning that the longest continuous carbon chain present in the structure. Okay, so kita imagine lah dia dah bonded to the parent chain here. So dia, kalau nampak CH3, that is methyl. Right, so 2 carbon ethyl, CH2, CH3. Okay, so dia satu option saja. Methyl satu option, satu possible structure sahaja. Dia tak ada variety. 2 carbon pun ethyl saja, wujud sebagai ethyl saja. However, for 3 carbon, substituent that contain 3 carbon, it can be exist in 2 form. So kalau straight, straight dia tak ada cabang, so nama dia propyl. Okay. Okay, kalau lah kita lukiskan bentuk skeletal dia. So let's say ini dia punya parent chain, sini parent chain dia. So kita ini kalau tarik je, sini 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon ni. Kan ni kita 1 2 3. Okay, 1 2 3 kat sini. Dia tak ada cabang so propyl. Okay, kalau dia ada exist as branch, maksudnya ada satu cabang, so dia akan jadi isopropyl. Okay, contoh ini dia sambung, ini parent tadi, ini saya label carbon 1, carbon 2 So let's say nampak sini macam ada satu cabang sinilah. Okay, 1, ni carbon 1 tadi, carbon 1, lepas tu dia nampak macam bercabang 2 sebenarnya kan, ada 2 CH3 kat ujung. Ni CH3, ni CH3. Itu isopropyl. Okay. Alright. So, next. Okay. 4 carbon. So, kalau 4 carbon, dia ada 4 possible structure. Ni semua kena ingat Alright. Okay. So, if straight chain tak ada cabang. Straight je macam ni Ini dia sambung dengan parent lah. So, tu butyl So, isobutyl which mean kita akan nampak cabang CH3 dekat ujung. Macam ni carbon yang bonded to the parent. Let's say saya label ni carbon 1, carbon 2. Lepas carbon 2 dia ada 2 cabang. So kalau saya lukis dalam bentuk skeletal macam ni bonded to the parent. Ni parent kat sini. Okay, so this is the carbon 1 tadi. Saya tarik, ini carbon 2. So ada 2 cabang macam ni. Ni CH3, ni CH3. Itu maksudnya iso. Dia cabang 2. Okay. Sek-butyl. Sek-butyl sini memang ada dash. Dia memang ada dash kat sini. Okay. Sek-butyl maksudnya carbon yang attached to the parent. Ni carbon yang saya highlight warna merah ni. So, dia ada 2 lagi carbon yang attached dengan dia. So, yang parent kita tak kira lah. Parent tak kira. So, maksudnya 1 carbon, 2 carbon. So, that's why kita namakan dia sek-butyl. Secondary butyl. Okay. Boleh? Alright. So, kalau saya lukis, ni carbon 1, carbon 2, carbon 3. So, ini carbon 1, carbon 1, carbon 2, carbon 3. Jadi, dekat sini ada cabang dia lah. Dia cabang di sini. Minta maaf silap pula dah. Dia cabang. Okay, kita padam balik.
Dia cabang dekat yang carbon yang attach dengan parent tu. Situ ada satu cabang. Okay, so ini carbon 1, ni carbon 2, ni carbon 3, begitu. Okay, third butil sini pun wajib ada dash. Jangan tak tulis dash ya. Okay, kenapa nama dia third? Third dia come from the word tertiary. Kenapa tertiary? So, kita tengok carbon yang attach dekat parent. Ni carbon dia. So, dia ada 3 lagi carbon yang attach dengan dia. Yang bonded to this carbon. Right, so kalau saya lukis, ni carbon. Okay, lepas tu dia ada cabang 3. Dia macam bercabang 3 macam ni. Ada 3 CH3. CH3, CH3, CH3. So saya buat star. Ni carbon yang bonded to the parent. Ni carbon tadi, so ada 3 cabang. Dia bercabang 3. So that's why nama dia third butil. Third butil mesti ada dash di sini, wajib tulis. Okay, apa maksud nama dalam bracket? So ini nama kalau kita bagi dalam sistem IUPAC name lah, yang betul-betul ikut IUPAC macam ni. Dia pun ada numbering dia, tapi kita usually kita guna yang ni. Okay, next untuk 5 carbon So 5 carbon dia ada 5 possibility pentil untuk yang straight tak ada cabang. Straight je dia tak ada cabang Okay, kalau yang iso, perkataan iso kat sini, which mean dekat hujung dia, dekat belakang sekali tu dia ada cabang 2. Dia bercabang 2 Okay, so kalau saya lukis kat sini, okay, dia saya label 1, 2, 3. Dekat carbon 3 tu dia cabang 3. Ni carbon yang attach dengan parent. Carbon yang first tu carbon 2, 3. Lepas tu cabang 2 macam ni. 1, 2, 3. Dia bercabang 2. Okay. So ini isopentil. Okay. Cert pentil ingat sini ada dash. Cert maksudnya carbon yang attach dengan parent. Dia ada 2 lagi carbon lain yang attach dekat dia. Okay. So let's say saya lukis balik. Ini carbon dia. Ni carbon 1. Carbon 2. 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4. Carbon yang attach dengan parent tu. Ni parent, sini parent. So, sini ada satu cabang. 1, 2, 3, 4, 5 situ maksudnya cert. Kalau third butil, maksudnya carbon yang dekat attach dengan parent. Sini carbon attach dekat parent tu. Dia ada 3 lagi carbon yang attach dekat dia. Yang parent punya carbon tak dikira. So maksudnya kalau saya lukis ni, let's say carbon 1, carbon 2, 3. So dia ada 3 yang straight. Carbon 1, 1, 2, 3. Okay, lepas tu sini ada cabang lagi 2 macam gini lah. Dia bercabang begini. Okay, ni carbon 1, carbon 2, carbon 3 tadi. Okay, kalau neopentil maksudnya cabang dia berada di hujung macam ni. Okay, so maksudnya kalau kita lukis balik, ini carbon 1, 2, 3. Dia ada 2 cabang di sini tapi berada pada tengah-tengah antara carbon di sini. So kita boleh lukis ni carbon 1, carbon 2, carbon 3. 1, 2, 3. Ni cabang lagi 2 macam ni. Tu nak maksudnya neopentil. Okay, neopentil Okay, kalau tengok cyclic pun boleh jadi substituent juga. Contoh kalau cyclopropane bila jadi substituent, kita drop ANE jadi cyclopropyl macam ni. Okay, ni skeletal, ini expanded dia. Okay, kalau cyclobutane jadi substituent, dia akan jadi cyclobutyl. Macam ni. Ni structure dia. Alright, next. Okay, phenyl phenyl ni maksudnya bila benzene ring dia jadi substituent. So benzene ring pun boleh jadi substituent. Okay, so dia akan jadi macam gini lah. Ni phenyl, benzene ring, dia attach dengan parent dia. Okay, alright. Okay, apa beza pula dengan benzil? Okay, kalau awak tengok benzil. Okay, benzil dekat sini dia ada benzene ring. Lepas tu sebelum nak attach dengan parent, ada CH2 dekat sini. Ada carbon lain yang attach dengan parent. So, itu kita namakan dia benzil. Okay, apa contoh dia? Okay, contoh macam let's say, biasanya bila kita belajar detail nanti, let's say benzene ring. Kan, so kita ada benzene ring dekat sini. Dia attach dengan OH. Macam ni.
Contoh dengan OH dekat sini kan. Okay. Right, so kita boleh phenyl, kalau kita belajar, sini phenyl akan jadi substituent attach dengan alkohol, so dia akan jadi phenyl alkohol. Phenyl alkohol. Tapi ini bukan IUPAC name ini common name. Nanti kita akan belajar detail nanti. Okay, kalau benzene pula, maksudnya sini ada benzene ring tadi. So, dia bonded to CH2. CH2 ni bonded dengan OH. Jadi, nama dia tak panggil phenyl alkohol dah. Dia jadi benzil. Benzil, satu perkataan. Alkohol, lagi satu perkataan. Ini pun common name juga dekat sini. Ni kita namakan dia benzil. Ni benzin. Okay. Alright, selain daripada phenyl, boleh juga ada lagi substituent yang lain. Contoh kalau halogen, bromin, bila jadi substituent akan jadi bromo. Okay, chlorine jadi chloro, chlorine, fluoro. Ingat, U dulu baru O. Selalu student salah kat sini. Kita tukar. F-L-U-O-R-O. Iodine jadi iodo. Okay, kalau alkohol, ada certain case, alkohol ni dia akan jadi substituent. Okay, so bila parent dia ada higher priority to become parent. Maksudnya ada functional group yang lain yang lebih importance. So, hydroxyl alkohol tu akan jadi substituent. So, kita tak panggil dia alkohol macam ni. Alkohol tu parent. Nama belakang dia adalah parent name dia. Jadi, bila alkohol jadi substituent, kita panggil dia hydroxyl. Okay, untuk NH2, dia adalah kalau kita tengok dia punya class of compound dia amine. So, dia boleh juga jadi substituent. So, dia akan jadi amino. Kalau CN, cyano, NO2 adalah nitro. Jadi, ini semua memang kena hafal. Saya dah tulis dah keep in mind. Wajib sebab kita akan guna pakai untuk topik akan datang. Dan dia tak akan ada di topik akan datang. So, dia akan letak di sini. Dan dia akan guna pakai untuk sepanjang SEM ni lah. Semua pakai balik. Okay, kalau nak rujuk balik dekat topik ni. Okay, seterusnya, for example, how that you can name the branch alkane here. Macam mana nak namakan dia. So, these are all the steps. Alright, so first of all, for example, ni saya ambil daripada guided module. Okay, so actually soalan akan tanya macam ni lah. Name the following compound according to the IUPAC nomenclature. Okay, so saya suruh namakan according to the IUPAC nomenclature. Alright, so first you have to choose the longest continuous chain. Maksudnya yang paling panjang, rantai karbon paling panjang. And then, rantai karbon paling panjang, dia mesti ada more substituent. Kita tak nak paling panjang je, tapi substituent dia kurang. Mesti cari yang paling banyak substituent. Okay, and then, okay, so kita cari dulu untuk yang C ni. Kalau tengok straight macam ni, dia akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 5 karbon. Tapi awak kena tengok dari sudut yang lain. Jangan tengok straight je, terus terpedaya. Sometimes dia akan trick. Kalau kita tengok yang belok sini, yang belok ni lebih panjang kan. Okay, kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau kita ambil belok dekat sini, 1, 2, 3, 4, tak boleh juga. Kalau kita ambil belok kat sini, macam ni, macam bentuk Z ni, 1, 2, 3, 4, tak boleh juga. Jadi yang paling panjang sinilah. Okay, itu step 1. Step 2, kita nak bagi nomborkan dia. So, number the longest carbon chain so that the substituent receive the lowest possible number. Jadi, kalau kita tengok yang ini dah saya highlightkan dulu. Dia punya yang paling panjang tadi, kita dah pilih yang ini. This is the longest carbon chain. Okay, and then kita nak nomborkan dia. Kalau tengok sini, ini adalah cabang dia ataupun substituent. Okay, kalau tengok substituent di sini, CH3. Kita belajar tadi CH3 adalah metil. Okay, metil. Semua metil. So, bila ada 3 kembar, saya panggil ni kembar lah. Kan, dia sama. Namanya sama, substituent yang sama. Jadi, kita kena letak, kalau 3 try. Okay, kalau 3 try. Boleh tengok kat sini. Kalau ada, ni kan, di sini. Locate the position of substituent. Okay, and name the substituent.
and its position must be placed in front of the parent name. Nama parent dekat belakang, nama substituent dekat depan. Okay, if two or more identical substituent are present, use prefix such as di, tri and tetra. Maksudnya kalau yang sama macam ni, kita akan namakan dia tri. Okay, untuk parent tadi, sebab dia ada 6 carbon, so dia adalah hexane. Dia adalah hexane kan. Alright, and then kita nak nomborkan dia. Daripada mana? So, kita kena pastikan substituent tu dapat lowest number. Let's start dari sini. 1, 2, 3, 4. Maksudnya the first and the second substituent dapat nombor 4. Kalau kita try daripada bawah ni. 1, 2, 3 jumpa kan? Jadi ini kita kena nomborkan daripada bawah ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, alright. So, apa nama dia? So, nama dia akan jadi 2, 3, 3, trimethylhexane. Ni ada 3 nombor. 3, 2, 3, 3 maksudnya position of the methyl group. Okay, so there are 1 methyl group attached carbon 2 and 2 other methyl group attached at carbon 3. That's why ada 3 nombor kat sini. Okay, and then number and number, nak bezakan dia, mesti guna koma. Nombor-nombor guna koma. Okay, nak pisahkan dia guna koma. Kalau nombor dengan huruf, so kena pakai hyphen ataupun dash. Okay, hyphen ataupun dash. Okay, so trimethyl. Trimethyl dengan hexane, huruf dengan huruf. Dia tak ada jarak, sambung terus. Sambung terus je. Dia bukan 2 perkataan, dia 1 perkataan. Dia Tri sebab ada 3. So that's why nama dia 2, 3, 3 trimethylhexane. Okay, boleh? Jadi hexane ni wajib dekat belakang ni parent dia. Yang ni substituent dekat depan. Okay, kita cuba lagi buat yang ni. Yang ni lebih mencabar. Okay, kita tengok. Kita nak cari yang yang longest carbon chain dulu. Okay, kalau tengok straight ni ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita akan jumpa 6. Okay, kita kena ubah pandangan mata kita. Cari pula yang belok-belok ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sama. Okay, tak jumpa lagi lebih panjang. Okay, kalau kita ambil belok sini pula. 1, 2, 3, 4, 5. Lagi pendek je. So, kalau kita ambil sini. Sini kalau C2H5. Maksudnya kalau kita expandkan dia. Sebenarnya kat sini akan jadi CH2. CH3 ni. Ada 2 carbon lagi kat sini. Sini pun sama CH2, CH3. Okey, kita cuba cari lagi. Ada tak lagi panjang. Okey, macam ni kalau kita ambil belok ke sini. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8. Dapat 8 dapat 8 kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sorry. Terlebih kira pula ya. 1, 2 kan. 3, 4, 5, 6, 7. 7. Okey, lagi kita ambil. Cuba lagi. Mana lagi laluan yang kita dah buat. Ini sudah. Kalau kita buat ke sana. Sini ke sana pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sama juga Okey, kita ambil belok gini pula. Sini. Macam U shape ni. U terbalik ni kan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, lagi panjang. Jadi kita dah jumpa dah itu yang terpanjang. Kita bulatkan dulu. Kalau ada highlighter, bolehlah highlight di sini. Inilah dia punya paling panjang. Okay, lepas tu kita identify dia punya substituent. Okay, ini satu substituent. Ini lagi satu. Ini lagi satu. Okay, kita identify kalau parent name dia ada 8 carbon. So, dia adalah octane. Okay, dia octane. Okay, kalau ini methyl tadi kan. Kalau ada 2 methyl, maksudnya kita boleh combine jadi dimethyl. So, yang ni 3 carbon. Tapi ingat, 3 carbon yang carbon yang attach pada parent adalah carbon yang di tengah. Dan dia ada 2 cabang. So, kalau awak illustrate, dia nampak cabang begini. 2 cabang. So, dia adalah isopropyl. So, bila ada isopropyl dengan dimethyl kan. Dimethyl tak? Kalau kita combine dapat dimethyl. Jadi, kita kena susun
substituent ikut alphabetical order. Ni rules dia tulis kat sini. Okay, so arrange substituent in alphabetical order. Prefix di, tri, cert, third are ignored. Maksudnya kalau dimethyl, trimethyl, cert-butyl, pentyl ke kan? Third butyl, third pentyl tak kira. S, T tu tak kira. T tak kira, D pun tak kira. Tapi kalau ada iso kita kira I, kalau ada neo kita kira N. Iso neo je yang dikira. Contoh dekat sini ada isopropyl. So ini I. Kita kira I. Dimethyl D tak kira. Kita ambil M. Jadi I dengan M, I dulu kan. Jadi kita kena tulis I dulu. Okey, lepas tu baru M. Okey, untuk nomborkan dia pula, kat mana nak start numbering, kita kena pastikan substituent dapat nombor lowest. Okey, kalau kita start dari sini, 1, 2, 3. Kan? 1, 2, 3. So, actually memang dapat pun substituent, the first substituent dapat nombor 3. 3 kan? 4, 5, 6. Second substituent isopropyl nombor 6. Okey, 3 dengan 6. So, cuba kalau kita kira daripada kanan ke kiri. Sini ni ada 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi kalau awak tengok sini, first substituent methyl ni dapat nombor 3. Isopropyl pun dapat nombor 4. Maksudnya 3, 4. Tadi 3, 6 kan? Jadi kita kena ikut laluan inilah untuk numbering dia. So, apakah nama dia? So, nama dia akan jadi kita susun isopropyl dulu. So, 4 isopropyl. Okay. Dash 3, 6. Dash dimethyl. So, remember kalau nombor dengan huruf hyphen. Okay. Huruf nombor hyphen. Nombor koma. Kalau dimethyl octane, dia satu perkataan. Dia combine terus. Dia tak ada jarak. Itu adalah untuk namakan branch alkane. Okay. Alright. So now we move to the cycloalkane. How that you can name for the cycloalkane. So it's very simple. You have to add prefix nama depan dia. Prefix nama depan cyclo. Suffix ane. Maksudnya ending mesti ada ane. Contoh 3 carbon, cyclo. Tambah cyclopropane. Okay, inilah bentuk cyclopropane dia. Okay, kalau 4 carbon, cyclobutane. Macam ni. Okay, kalau 5 carbon, cyclopentane. Okay. Right? Tu pun kena ingat lah. Ini cara macam mana kita nak namakan cycloalkane ataupun cyclic alkane. First, you have to count the number of carbon atom in the ring and use the parent name for that number of carbon. Contoh macam ni ada 3 carbon. 1, 2, 3 kan? So, maksudnya dia mesti ada 3 carbon propane. Tambah cyclo kat depan. Add cyclo. Jadi, that nama dia adalah cyclopropane. And then kat sini dia ada substituent. Substituent ada satu je. The only one substituent here. So, kalau ada satu saja, no number is needed to indicate the location of the single substituent. Saya tak perlu nomborkan. 1 chlorocyclopropane. Tak perlu 1. Jadi, nama dia adalah terus chlorocyclopropane. So, ini parent name dia. Yang ni dia punya substituent. Tak perlu letak 1 chloro sebab dia satu je substituent. Okay. Alright. So, next. Kalau ada 2 different substituent macam ni. Yang ini kita tahu dia ethyl. 2 carbon kan. Ni methyl. So, kita kena susun ikut alphabetical order. Jadi, sebabkan E dulu kan. Lepas tu baru M. Jadi, ini carbon 1. Lepas tu clockwise. Dia sebenarnya boleh clockwise ataupun anti-clockwise. Tapi untuk structure ini, kalau kita buat anti-clockwise, yang ni akan dapat nombor 6 kan? Nombor 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5. Besar kan? Dia kena nombor kecil ni. 1, 2, 3 lah. Dia kena clockwise untuk kes ini. Jadi apa nama dia? Dia akan dapat 1 ethyl. 1 ni wajib letak. Kan sebab ada 2 substituent. 1 wajib. Position of the ethyl. Okay. 3 methyl cyclohexane. 3 methyl. Position of methyl. Okay. Ingat nombor dengan huruf dash. Huruf dengan huruf tak ada apa-apa, terus sambung. Okey, satu perkataan sahaja. Alright, next. Kalau ada 3 substituent, macam mana pula? 3 substituent, lepas tu ini yang sama.
Jadi kita kena try and error sebenarnya. Kita kena pastikan substituent mesti dapat lowest number macam ni. Okay, for ring with more than one substituent, okay, begin number at one substituent and continue in the direction that give the next substituent lowest number. So contoh macam ni kalau kita nak dapat, kalau kita start di sini, macam ni contoh daripada ethyl ni, 1, 2, 3. Maksudnya 1, 3 baru dapat yang second. Kan? Sebenarnya ada laluan lain kan? Kalau kita letak ni carbon 1, carbon 2, maksudnya substituent kedua dapat lowest number. Okay, kalau kita buat ke sini lah kan, supaya kalau ke sana, kita akan dapat 1, 2, 3, 4. 1, 4 pun besar juga. 1, 3 besar, 1, 4 pun besar. That's why dia clockwise. Untuk case ni clockwise. Jadi apa nama dia? Untuk methane ni akan jadi, yang ini, dimethyl lah. Sepatutnya ada perkataan dimethyl sini tertinggal ni kot ya. Okay, tak apa. Kita betulkan kat sini. Okay, so susun dulu. E dulu. Okay, lepas tu baru M. Sini sepatutnya ada di di sini. Dimethyl. Jadi nama dia 4-ethyl. 1,2-dimethyl cyclohexane. 6 carbon. Sini tertinggal di. Sebab yang kalau sama kita combine jadi dimethyl. Okay. Alright. Next. The last name compound containing both a ring and a long chain of the carbon. So ada dua case kat sini. Kalau dia combination, ada cyclic, ada yang open structure. Macam ni kan. Jadi kena tengok siapa yang akan jadi parent, siapa yang menang lah case ni. Jadi kita kena kira dalam ring ni ada berapa. Macam ni ada 6. Dekat yang open structure ada 4. So mestilah menang yang ring tu menang. Jadi yang 6 carbon tu, ring tu akan jadi parent. So ini akan jadi substituent. Jadi ada satu substituent nama dia butyl cyclohexane. Tak perlu buat 1 butyl sebab dia satu je substituent. Okay, dalam kes yang ni pula, sini dalam cyclic ada 4. Yang open structure ni, kan, yang bukan cyclic ada 6. Mestilah yang 6 carbon yang menang. Jadi nama dia akan jadi, ini akan jadi apa? Substituent. Okay, macam ni wajib dah letak 1 kat sini. Sebab cyclobutyl tu boleh berada tempat lain. Kita dah belajar dia kan yang structural isomer. Dia ada banyak tempat. Maksudnya cyclobutyl ni boleh berada pada carbon 1, carbon 2 atau carbon 3. Itu adalah possibility dia kan. Okay, bila ada possibility wajib letak 1 di sini. 1 cyclobutyl hexane. Hexane adalah parent, cyclobutyl adalah substituent. Okay, seterusnya kita nak cuba lukis nak lukis pula. Macam mana cara kita lukis? 3 step je. First, you have to identify the parent name, draw the parent name, and last kali baru lukis substituent. So, saya suggest, saya bagi cadangan, okay, kita buat dalam bentuk apa? Bentuk expanded lah kot, lebih selamat sikit kan. Lagipun dia sikit je. Macam ni cyclohexyl butane. Butane parent dia. Lukis 4 carbon dulu. 1, 2, 3, 4. Okay, cyclohexyl. Hexyl maksudnya bentuk hexagon kan. Hexagon, hexane. 6 carbon. Dia berada pada carbon 3. So, let's say ni carbon 1, carbon 2, carbon 3. So, carbon 3 ada apa? Ada cyclohexyl dekat sini. Macam ni. So, kita boleh combine je. Cyclic dengan condense. Tak ada masalah. Okay, and then patah lagi ke depan. Dimethyl. Maksudnya ada 2 methyl attach pada carbon 2. Jadi, sini awak lukis. Sini ada CH3. So, kita boleh combine je CH3. Macam ni ada condense. Seterusnya kita lengkapkan. So, yang ini carbon hujung. Carbon hujung CH3 lah. Okay, carbon yang di tengah ni, carbon 2 ni, dia dah cukup bond dah. Kan? So, dia tak ada apa-apa. Okay, yang ni carbon yang dekat tengah, dia ada 1, 2, 3. Lagi satu mestilah dengan hidrogen. Carbon hujung tak ada substituent CH3 lah. Macam tu Alright, next B. Ini saya ambil daripada guided module. Ni tengok yang C pula. Pentane. Okay, pentane is the
dia punya parent. Okay, parent dulu. 1, 2, 3, 4, 5. So, methyl. Maksudnya CH3 pada carbon 3. 1, 2, 3 ada methyl. Okay, bila lukis, pastikan carbon bonded to carbon tak boleh tengah-tengah contoh kesalahan student, dia buat macam ni. Macam mana dia buat tengah-tengah macam ni? Ni salah. Ataupun dia so careless, dia teranjak pula carbon kat sini, H kat sini. So, nampak macam carbon bonded to H. Salah juga. Jadi, bila buat bond dekat sini, terus tulis carbon. Okay, kat sebelah sini H3 lah. Okay, ethyl. Ethyl pada carbon 3 juga So, kat sini tarik, buat bond, terus tulis carbon di sini. Okay, ethyl maksudnya CH2, CH3. Okay, next. 5 carbon. Carbon yang kelima. Let's say 1, 2, 3, 4, 5. 5 ni ada chloro. Cl. Okay, and then 1 bromo. Sini ada Br. Okay, lepas tu tak boleh lah kita tak lengkapkan macam ni. Memang tak dapat markah juga. So, awak lengkapkan dah. Satu carbon mesti ada cukup 4. Okay. So, dah selesai. Alright, next tutor. Kita tengok tutor question number 1. Okay, kata apa? The compound below isomer of organic compound CCH14. Okay, for each structure, give the IUPAC name. So, saya ambil satu contoh je E. Classify the carbon and hydrogens present. So, maksudnya nak tahu carbon tu berapa, hydrogen berapa, kelas dia. Okay, identify the number of equivalent and equivalent hydrogen atom for each compound. Maksudnya, kita nak tahu berapa, apakah kelas sebenarnya ni. Kelas hydrogen tu berapa. Okay, macam ni. Okay, so contoh kita kena cari dulu the longest carbon chain. Kalau tengok memang nampak obviously yang straight ni kan. 1, 2, 3, 4. Dah tak ada tempat lain dah. Lepas tu kita kena start numbering. Yang ini substituent. Kalau CH3 methyl. Okay, ni pun methyl. So akan jadi dimethyl lah. Yang ini adalah 1, 2, 3, 4 butane. Okay, so this is butane and where should we start numbering? Okay, tengok mesti yang methyl ni dapat nombor lowest. Kalau start daripada kanan ke kiri, 1, 2, 3, buat jumpa methyl. So that's why kiri ke kanan. So dia depend pada structure. Boleh kanan ke kiri atau kiri ke kanan bergantung pada position of the substituent. Substituent should get lowest number. So this is carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. Alright, so what is the correct IUPAC name for this structure? Okay, so maksudnya methyl dia akan jadi dimethyl. Okay, so nama dia akan jadi 2,2 dash dimethyl. Dimethyl 4 carbon butane dan dia tak ada jarak. Dimethyl dengan butane tu rapat macam ni. Okay, dah selesai. Okay, number 1 is settled. Now kita nak identify dia punya kelas. Okay, kita highlight ya kelas dia. Sekejap, buat pen warna lain. Okay, carbon 2 dia bonded with the other 4 carbon. So this is quaternary carbon. Carbon number 2, carbon 1, carbon 4 is primary sebab dia apa? Dia adalah bonded dengan 1 carbon only. Carbon methyl also primary. This is also primary. Carbon hujung biasanya primary. Okay, carbon yang last sekali, carbon 3 is bonded with the other 2 carbon atoms. So, this is secondary. Okay. Alright. So, next. Kita nak highlightkan untuk hydrogen. Senang je. Hydrogen ni sebenarnya follow carbon tu. Kalau primary carbon, hydrogen di attach pada primary carbon is primary hydrogen. Ini semua primary hydrogen. Okay, and then this is secondary hydrogen. Okay. Tertiary tak ada kat sini dia tak ada tertiary dalam structure ni.
Jadi, selesailah untuk yang number 2. Okay, number 3. Actually, dia suruh kira berapa banyak primary hydrogen. So, kalau awak tengok, awak kena kirakan lah primary hydrogen 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, dia ada 12 eh. 12. Dia nak hydrogen atom je. So, 12 lah kat sini. Okay. Secondary hydrogen. Ada tak secondary hydrogen? Ada 2. 2. Tertiary hydrogen ada tak? Tertiary tak wujud eh. Betul tak? Tertiary tak ada. Tertiary tak wujud. So, letaklah kosong. So, and then you have to repeat the other. So, awak cuba buat yang lain. A, B, C, D awak buat eh. So, kita nak proceed dengan soalan nombor 2. Okay, name the following compound. Dia suruh namakan. Macam biasa. So, kena cari yang longest carbon chain. Okay, kalau kita ambil straight ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ada 2 substituent. Kalau kita ambil belok begini, ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan, macam ni. Kita ambil ada 2 juga substituent dia. Jadi, tak ada tempat lain. Kalau kita ambil belok sini, 1, 2, 3, 4. Tak juga. Kalau ambil belok kat sini, 1, 2, 3, 4, 5 pun tak jugalah. Jadi, maksudnya yang paling panjang adalah sini eh. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sampai sini lah eh. Okay, kalau kita tengok belok, kita lupa lah. Belok sini pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, lagi panjang. Jadi kita kena, apa tu? Kena tengok betul-betul eh. Dia tricky sikit. Sebenarnya ada 7 kat sini. Yang paling panjang. Okay, lepas tu ada 2. Perasan tak? Ada 2 substituent. Ni metil, ni pun metil. Sekarang kita nak nomborkan dia. Okay, pastikan yang substituent dapat lowest number. Okay, kalau kita start dari sini. 1, 2, 3. Okay, dia dapat nombor 3. Kan? Kalau yang second, 3, 4, 5. 3, 5. Okay, kalau kita start dari sini, 1, 2, 3. 3 juga. 3, 4, 5. Sama je. 1, 2, 3, 4, 5. Sama je. 3, 5. Sini pun 1, 2, 3, 4, 5. Mana-mana pun boleh. Maksudnya mana-mana pun kita akan dapat substituent dia pada carbon 3 and also carbon 5. Okey, sekarang kita nak namakan dia. Okey, kita kena namakan dulu substituent ni. So 3, 5, koma nombor-nombor koma. And then nombor dengan huruf hyphen. Di sebab ada 2. Metil. Okey. So, kalau 7 carbon heptane. Metil dengan heptane tu dia tak ada jarak. Heptane macam ni. Okey. Alright. Cuba pula untuk B. Okey. B ni kalau kita tengok dalam ring ada 6. Substituent kurang daripada 6. Ada 3. 1, 2, 3. Sini pun ada 1. So, memang ini parent dia lah. This is the parent chain. Okay, kalau kita identify dia punya substituent, metil. Okay, yang ni ada 3 carbon ya. Tapi carbon dia bonded. Yang bonded dengan parent tu carbon yang di tengah. This is isopropyl. Jadi kalau kita nak susun ikut alphabetical order, I dulu kan. I kira kalau macam D tak kira. Okay, alright. So kita kena ambil I dulu. Okay, I. Lepas tu baru M. That is carbon 1. Ni carbon 2. Ni carbon 3. Jadi, 1 isopropyl. Okay, lepas tu kita nak letak nombor 3 kan untuk position metil. So, kena letak hyphen. 3 hyphen metil. So, ingat ya, ini cyclo kan? Cyclo. Okay, 6 carbon hexane. Okay, boleh. So, that's why nama dia 1 isopropyl, 3 methyl cyclohexane. Okay, alright. Itu sahaja yang saya boleh tunjuk untuk question number 2. Okay, untuk 2C tu awak cuba buat selepas ni.
Alright, so nampaknya itu sahaja untuk kelas kali ini. Alright, so kita akan sambung. Okay, kita akan sambung. Kita rehat sekejap. Lepas tu kita akan sambung untuk second part. It's about physical properties of alkanes.